Assalamualaikum guys, abang yang baik di sini. So hari ni saya bersama girlfriend saya yang sangat cantik. Hai. Nama siapa? Alia. Alia? Eh, iya ke? Oh, ni first time I tahu nama you tu. So apa yang kita akan buat hari ni ialah kita akan buat try not to laugh challenge lah. Kita siapa yang gelak dia akan ada punishment. Kalau korang nak tahu punishment apa, kita tengok dululah siapa yang gelak paling banyak dia akan kena punishment tu. Tapi aku tak boleh bagi tahu sekarang. Ujung video nanti akan ada punishment. Kena bagi tahu sekarang. Bagi tahu. Punishment dia adalah kita akan makan biskut Oreo ni dan kita akan cicah dengan sos cili. Cili apa yang you beli? Tak tahu. Tak tahu brand apa guys. Tak tahu brand apa. Brand Garden, Taman. Tak tahu. Taman sos cili. Oreo pun tak tahu. Oreo kenapa beli yang ni? Ya ampun. Why not? I mean, beli apa-apa pun kalau cicah ni confirm tak sedap. Dah, jangan gaduh. Kita start sekarang. Okay, video yang kita akan react adalah Legendary Videos Malaysian Edition. Kepada siapa yang tak tahu, Legendary Videos Malaysian Edition ni, aku yang start dulu series ni. Dan kita akan tengok balik dari part 1 hingga part berapa dah? Tak tahu. You rasa kelakar ke? Tak. Actually, kita orang akan insert markah dekat atas ni guys. Diamlah. Kalau siapa paling teruk markah, dia yang kena punishment. You jangan gelak tau muka I dalam video ni. Dari videos Malaysian Edition. Allahu Akbar, Abang Aziz dah tebuk. Allahu Akbar. You gelak? You nak gelak? I tak gelak. Okay. Tak ada gelak. Okay. Masih 0-0. Second part. Legendary videos. Bukan. Siapa yang? Okay, tiru. Sorry. Cepatlah tekan. Cepatlah. Legendary videos. Malaysian edition. Syami. You gelak? Kenapa you gelak? Tak ada, you gelak. Tak ada, 1-0. Dia tak kisah. Tak kisah. Boleh je I gelak juga. I cakap gelak tengok muka you. 1-0. Part 3. Legendary Videos Malaysian Edition. Part 3. Apa rambut I macam ni dulu tu? Tanyalah X kenapa dia jaga macam tu. Okay, yang ni macam tak kelakar sangat. I tak senyum pun. Legendary videos, Malaysian edition, part 4. Geralu, apa roja, assalamualaikum. Kita mau bersih di berada, kita akan bersama di lagu-lagu. Banyak gelap. Satu sama guys. Okay, satu sama. I swear, sometimes you macam ni tu. Nak cendol. Lapar nak cendol. Ha? Cendol nak cendol. Nak cendol. Esok okay, kita cari okay. Esok tau. Esok okay cendol. Legendary Videos Malaysian Edition. Jauh siap benda dia pergi. Aing gelak. Tak ada. Aing gelak. Aing cakap jauh pergi. Tak ada gelak. Aing tak gelak. 2-1 guys. Dua dah. Dua layang. Legendary Videos Malaysian Edition. Part 13. Oh, listing aku. Yahoo. Semua. Aduh. Eh, mana mamat tu lah sekarang? Ada lama gila tak nampak? Last nampak dia pakai ni kan? Kostum Spiderman. Kostum. Dia buat show. Jeruk.
Itu bukan. Itu jeruk yang kat traffic light. Itu bukan dia. Legendary Videos Malaysian Edition Part 14. Ad berat siap. Tak. Sumpah tak. Tak. I cakap ad berat tu. Itu yang lawa. Itu kan lawa. You pun gelak. Yelah sebab lepas you gelak. Okay, you satu, I satu. Berapa? Empat. Empat lah. Dulu kan? Empat dua. Game empat dua. You gelak. I tak gelak. Itu gelak. Semua gelak. Sumpah rewind. Tak ada gelak. Gelak. Itu gelak. Sumpah dia gelak. Okay, nanti rewind eh. Kita tengok eh. Tak ada. Itu sumpah gelak. Okay. Tiga, empat. I tak gelak ya. Dia. Apa? Itu apa? Apa itu? Tiga, empat. Next. Legendary Videos Malaysian Edition. Part 16. Ayah ke ayah ke gaji. Oh, yang ni ayah kena raya puasa dengan ayah haji kena sekali lah. Sebab kena raya lain pun terkabut. Kalau hari raya, hari raya. New release guys, lagu terbaru lagu raya. Kalau boleh dapat kat Spotify. Videos Malaysian Edition, part 20. Sebenarnya yang reti yang buat macam ni. Guys, dia reti guys. Korang nak tengok tak dia buat? Buat yang? Eh? Buat yang? Macam mana? Jangan keluar frame. Jangan keluar frame. Macam mana? Jangan keluar frame. Keluar frame tu. Zeng, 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 zeng. Zeng, zeng. Segala yang bermula. Zeng, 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 zeng. Macam satang gila. Membazir. Ya, jangan membazir. No. What if kita nak masak nugget ke apa? Tak. Bukan macam tu. Banyaknya. No way I'm eating that though. Yes. No way B, no way. Yes. Sumpah no way though. Eh, tutup dulu. Allahuakbar. Letak dulu, letak dulu. No way. Ni. Tak nak. Makan. This is what we call punishment ayang. Alamak, eh, bau dia kuat tu bau dia. Sini, tak, janganlah makan. Tambah lagi cicah tu. Janganlah tambah. No. Mana cukup though B. Sumpah cukup. Okay. Kita kena letak dalam. B. Kita tak dalam guys eh. Yes. Lepas ni Oreo dah boleh buat. You nak air sakit perut ke? Try. No, you're not gonna die sayang. Kalau mati kita tak boleh kahwin lah. Tak guys. Tak ada air tak? Oh ada. Cepat satu. Pull back terus. Sumpah habis. Satu tu terus. Sumpah habis ada buat benda ni. Satu. Dua, tiga. Oh, semua. Eh. Nice, habiskan. Cakap. Sini. Anak air ke? Kau mana? Ambil dulu. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. MB, tolong buka MB. Tolong bukakan cepat. Sumpah lu, I'm just confused. Lidah I rasa apa? Oh, inat rasa tak? Tak kuat ya. Cepatlah doh. Tak kuat. Ya Allah, teruk je. Tak apa, sikit je. You makan sikit je. Jejak. No, jangan nak cicah. Okay. Tak ada. Tak ada air. Okay guys, itu sahaja untuk video kali ni. Korang boleh tengok lah betapa teruk yang punishment tu. You makan sikit je dah react macam tu tau. I makan separuh tau. You makan sikit je tau. Do not try this at home guys. Okay. Nampaknya untuk kali ni aku yang kalah. Boyfriend yang kalah. Girlfriend menang. Tahniah. Nanti kita semua tahu. Dia boyfriend yang bagi girlfriend menang ni sebenarnya sweet. Dia saja je kan. Mana ada perempuan boleh kalahkan lelaki.
Okay, itu saja. Jangan lupa untuk subscribe dan like dan share video ni. Kita jumpa lagi next video. Bye-bye. Thank you.